Baik, menjelang aksi perlawanan menentang Emirah Arab Bersatu UAE dalam pusingan kelayakan Piala Dunia 2022 dan Piala Asia 2023 esok di Stadium Nasional Bukit Jalil, Kuala Lumpur. Penyerang skuad Harimau Malaya, Muhammadu Somareh atau Curly Boy, menyifatkan kehadiran ribuan penyokong mampu menaikkan semangat skuad untuk menghadirkan impak positif. Kita berlainan daripada sama dengan FIFA bahawa mereka tuan rumah perlu mengikut standard of procedure. Jadi kalau mereka gagal, mereka akan ditimpa hukuman. Jadi kita mengikut saluran FIFA dan kita telah akan menghantar Selasa ni aduan kita pada FIFA pada hari Selasa.